Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa wabih Clan. DAP bagi amaran kepada Anwar Laksanakan reformasi yang sepatutnya dalam tempoh 6 bulan ini Jika tidak Oh jika tidak apa DAP? Kabur-kaburnya anda kata nak tarik diri dari kabinet Kenapa tak nak tarik diri kerajaan terus? Kan senang Kita intro dulu La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. DAP memang terkesan teruk dengan kekalahan teruk mereka dekat PRN Sabah baru-baru ini. Mana tidaknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dari enam kerusi yang mereka pertahankan tinggal teluk. Mereka bertanding 8 kerusi dan 8-8 kerusi itu memang kerusi tradisi mereka turun-temurun dekat Sabah. Tetapi boleh kalah teruk, even PAS yang tak pernah diberikan sebarang peluang pun dekat Sabah boleh dapat satu kerusi pas lagi power bagi DAP dekat Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan gelombang itu sebenarnya bukan setakat dekat Sabah. Dekat semenanjung pun gelombang orang Cina mula apa tu menolak DAP, mempertikankan DAP dan sebagainya, makin lama makin kedengaran, makin lama makin ketara. Dan ialah DAP ini bukannya tak cerdik, mereka cerdik juga tuan-tuan dan puan-puan. Mereka bertahu yang selama ini pun mereka nampak dah tanda-tanda ini. Mereka nampak tanda-tanda yang penyokong-penyokong tradisi mereka mula meninggalkan mereka satu persatu dan sekarang ini mereka tengah merasai kesannya. Bahkan saya dapat tahu berdasarkan pada satu kajian dalaman oleh pihak mereka. Anda kata kalau berlaku PRK pada ketika ini atau PRU ke apa-apa ke, belum tentu DAP dapat mempertahankan kursi mereka jauh sekali untuk menambahkan kursi yang mereka tengah menangi pada ketika ini. Sama macam tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kalau kita tanyakan kepada mana-mana penganalisa politik, mereka akan kata masyarakat Cina dah memandang DAP ini sebagai sebuah parti yang dah tak ubah macam MCA satu kena dahulu kerajaan. Selesa dengan kerajaan, si, selesa jawatan dengan jawatan dan kuasa sebagainya sampai melupakan call untuk masyarakat Cina dan macam-macam lagi. Yang ini saya ada sedikit nak ulas lah tentang perkara ini betul atau tidak. Tetapi, baru-baru ini Anthony Loke Oh memang dalam 3 4 hari ni memang dia serang je kerajaan kan. Dia serang Fuzah Saleh, dia serang Madani, macam macam lah benda. Tapi bahasa Fuzah Saleh tu insya-Allah nanti kita akan ulas. Cuma sekarang ini Anthony Loke kata apa tahu? dia dah bagi amaran dekat Anwar kerajaan madani kena laksanakan reformasi yang tertentu dalam tempoh enam bulan ini jika tidak dot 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 haa tu dia tuan-tuan dan tuan, tuan sekalian gambar ini pun tersebar lah tersebar merata-rata kan nampak memang keadaan nampak macam tegang walaupun walau cukai kalau kata oh biasalah perbincangan macam ni tak formal sebagainya kan tetapi nampak daripada bahasa badan mereka bahasa badan Anthony Lok bahasa badan uh, Gobind Gobin Sindio Nampak mereka macam tengah tak puas hati dengan Anwar dan mereka menuntut something dari Anwar sebagainya. Mak Sabu kat situ tu biasalah. Dia menempel dia pun nak macam mana kan. Kalau DAP cakap takkan dia nak menyebut. Ya tak? Tapi itulah. Sekarang ini Anthony Lok kata kerajaan kena laksanakan reformasi yang tertentu. Jika tidak, Anthony Lok kata mereka mungkin akan tidak lagi menjadi menteri kabinet. Mereka kata mereka akan melepaskan jawatan dalam kerajaan. Mereka just jadi penyokong kerajaan. Mereka kata juga mereka mungkin tak akan tarik sokongan dari kerajaan lah sebab mereka tak nak kerajaan ini jadi tak stabil dan sebagainya. Tetapi mereka kata mungkin mereka akan bertindak untuk berhenti daripada menjadi menteri kabinet seandainya kalau reformasi yang mereka tuntut itu tidak dilaksanakan oleh Anwar Ibrahim. Soalan timbul. Reformasi apa yang DAP minta dari Anwar sebenarnya dalam tempoh enam bulan ini? Adakah DAP nak minta reformasi untuk mengasingkan pendakwa raya daripada perang negara? Tidak. Tak dengar apa, -apa itu disebutkan. Adakah DAP meminta reformasi agar SPRM letakkan bawah parlimen? Pun tidak juga. Adakah apa tu DAP meminta reformasi dalam sistem kakiman? Pun tidak juga. Adakah DAP minta reformasi dalam SPR? Pun tidak juga. Adakah DAP minta reformasi supaya bukan Perdana Menteri yang ada kuasa lantik Azam bakti sebagai ketua persediaan SPRM? Pun tak juga. Adakah apa tu DAP minta reformasi agar segala akta-akta draconian, akta sultan sebagainya dimansuhkan? Pun tak juga dan DAP pun tak bising tentang benda-benda yang selama ini mereka kutuk kerajaan BN buat dulu tapi sekarang mereka buat macam contohnya penggunaan jentera jentera ketika Pilihan Raya kan jenta kerajaan ketika Pilihan Raya kempen masuk ke sekolah ke apa-apa ke mereka tak hentam pasal tu pun mereka tak tuntut punya Anwar buat reformasi itu. even DAP sendiri pun dia kempen dekat ke sekolah kan so, reformasi apa sebenarnya yang mereka duk minta dari Anwar ni sebenarnya reformasi yang mereka minta tuan-tuan dan puan-puan sekalian ialah mereka tuntut agar kerajaan madani ini segera mengiktiraf UEC. Dah kenapa nak iktiraf UEC masalahnya? Apa penting sangat UEC ini? UEC ini tuan-tuan sekalian bukan isu baru tau. Dia dah lama sebenarnya. UEC ini merupakan satu sistem pendidikan yang kita dapat tahu pakai dekat Taiwan, dekat Hong Kong dan sebagainya. Kalau tak saya nama dia Unified uh, Examination Certificate macam tu dikurang. So UEC ini Memang Mahdi ada itiraf untuk digunakan di sekolah-sekolah swasta saja, tak lebih dari itu. Tapi sekolah-sekolah kebangsaan still kena pakai SPM, sistem pendidikan negara kita ini. Dan of course untuk masuk ke universiti-universiti tempatan, mereka tetap kena tengok SPM atau STPM. Mereka tak tengok UEC sangat. Jadi benda ini yang dari dulu DAP minta ubah. Sebab kebanyakan sekolah-sekolah Cina, sekolah persendirian Cina lah kan, menggunakan UEC. Mereka tak gunakan sangat SPM. Jadi bila skuad-skuad kena cina ini banyak gunakan UEC Jadi peluang mereka untuk masuk ke UEC-UEC tempatan, UEC awam sebagainya macam agak sukar lah Sebab IPTA-IPTA mereka tengok SPM, STPM Mereka tak tengok UEC Dan benda inilah yang diperjuangkan oleh DAP sekian lama Bahkan bukan DAP je Even gerakan pun, MCA pun dok kata mereka perjuangkan UEC dari dulu sampai sekarang kan Tetapi yang paling keras memperjuangkan UEC ialah DAP lah Especially Dong Zong Dong Zong tu kira-kira macam -kira patron lah kan Jadi benda ini yang mereka dok fight sangat-sangat dan sebenarnya benda ini tak betul. Benda ini tak bagus sebenarnya. Sebab anda kata kalau UEC ini diiktiraf, ianya akan mengakibatkan kita mengiktiraf dua sistem berbeza untuk pendidikan negara kita ini. Which is benda itu tidak akan membantu ke arah penyatuan bangsa kita, penyatuan rakyat dekat negara kita sebab dua sistem berbeza. Mereka kata, oh tak apalah biarlah orang Melayu pun ambil UEC. Buat apa? Sekian lama kita dah selesa dengan SPM, dengan sistem pendidikan kita ada sekarang ini dan kenapa tak teruskan je dengan sistem sekarang? Isu dengan sistem pendidikan kita sekarang ini bukan masalah kualiti. Kualiti okey. Kita setia lama pemasakan orang-orang hebat sebagainya. Sebagai contoh, pakar bedah dekat luar negara kan, si Dr. Melina tu. Dia lahir di sistem SPM. Sekarang duduk kat UK. Jadi residen bedah dekat situ. So tak timbul isu, oh SPM tak laku sebagainya. Laku je, tak ada isu pun. Tetapi kenapa mereka nak kena macam tu? Of course, berkenaan dengan resisma. Sebab basically-nya mereka tahu. Sekolah-sekolah persediaan Cina tak gunakan SPM. Tak gunakan SPM. So mereka akan gunakan UEC, mereka mahu UEC itu diiktiraf so that mereka pun ada ruang dan peluang untuk masuk IPTA, IPTA. Mereka mahu negara kita mengamalkan sistem dua sistem berikan ini tuan-tuan sekalian which is benda tu macam saya katakan tadi tidak boleh berlaku sebab ianya akan mengakibatkan diversity antara masyarakat kita perpecahan masyarakat kita ini makin lama makin besar kita kalau boleh kita nak masyarakat kita bersatu bawah satu sistem berikan Bukannya ada dua sistem pendidikan berbeza. Orang Melayu, okey, syllabus KPM. Orang bukan Melayu, pam UEC. Tak boleh macam tu. Itu yang menyebabkan segregation itu berlaku. Kita tak nak segregate lagi dah. Kita tak nak mereka ini terpisah. Kita dah cukup puas terpisah. Sejak zaman British, kita ada pecah dan perintah and what not. So, itu menyebabkan kita berpecah sekian lama. Dan itu yang kita tak nak. Tetapi itulah. Itu sebenarnya DAP punya matlamat tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian iaitu untuk itraf UEC. Macam saya katakan, mereka tak sebut pun pasal reformasi untuk bab kehakiman, reformasi bahagian kepegawaian negara, pendakwaan dan sebagainya, reformasi pasal pemberian dana kepada masyarakat ataupun ahli-ahli parlimen pembangkang. Mereka tak peduli pasal rakyat pun. Mereka tak peduli pasal rakyat terbanyak. Mereka tak peduli tata kelola. Mereka cuma peduli perjuangan rasisme mereka saja tuan-tuan sekalian dan saya berani cakap macam tu sebab apa alasan lagi untuk mereka memperjuangkan UAC dan enggan untuk mentiraf satu saja sistem pendidikan yang ada di negara kita kalau tidak kena rasisme dan benda ini bukan saya seorang cakap tahu. Ramai pihak di luar sana yang bercakap tentang perkara yang sama. Bahkan yang ini seorang aktivis Muhammad Firdaus Salihuddin pun bercakap benda yang sama juga. Ada tonton video beliau. Kenapa pengundi China sangat-sangat terdesak menuntut kerajaan iktiraf UEC? Dan kita nampak sekarang DAP terpaksa ikut. Ini bukan isu biasa-biasa. Ini isu kuasa. UEC bukan sekadar sijil. Ia simbol identiti dan survival budaya. Apabila kerajaan iktiraf UEC, ini bermaksud Malaysia terima dua sistem pendidikan rasmi dalam satu negara. Benda ini akan menggugat asas nation building. DAP sekarang tersepit. PRN Sabah dah tunjuk undi Cina boleh lari kalau parti tak perjuangkan isu identiti kaum. Maka UEC jadi tuntutan politik bukannya tuntutan akademik. Persoalannya, dalam negara majmuk, apa jadi kalau setiap kaum ada sistem pendidikan sendiri dan semua mahu periktirafan rasmi di mana titik penyatuan kita sebagai sebuah negara? Saya, Muhammad Fido Salihuddin, saya pro sistem pendidikan negara yang tunggal dan saya tolak UEC. Seperti mana Fido? tuan-tuan dan tuan-tuan, saya juga pro kepada satu sistem pendidikan saja. Tak payah nak ada dua sistem pendidikan yang berjalan sering ke apa-apa ke tak perlu. Kita cuma perlu satu sistem pendidikan yang terbukti selama ini melahirkan orang-orang berkualiti sebagainya. Dan tadi isu pun sebenarnya kita just boleh kekalkan dengan sistem pendidikan yang kita ada. Cuma pastikan yang KPM tak terlampau banyak sangat ubah demi seribus. Tak banyak sangat ubah sistem, tak banyak sangat ubah demi dasar sebagainya. Konsistenkan. Isu terbesar bukan sistem pendidikan kita tau. Isu terbesar ialah bila keranjang baru naik, datang menteri baru, dia nak buat kepala dia dekat sistem pendidikan kita. Oh, mula-mula ada APSR. Lepas tu tak ada APSR. Ha, nah, yang ni aku terpaksa salahkan juga geng-geng PM dulu. And then kemudian ada PMR. Lepas tu tak ada dah PT3. Lepas tu tak ada langsung dah. And then kejap sekolah macam ni. sekejap sekolah macam tu. Orang jadi confused. Tetapkan saja satu sistem pendidikan berdasarkan kepada penyata razak satu kena dahulu. Fokuskan ke situ. Tak payah nak ubah-ubah lagi dah. Yang jadi isu sekarang ini ialah syllabus dan juga sistem yang berubah-ubah. Bukan masalah sistem pendidikan itu sendiri tetapi pelaksanaan sistem itu yang berubah-ubah. Yang ini bermasalah. Tak payah pun kita nak itiraf UEC ke apa-apa sebagainya tuan-tuan dan puan sekalian. Tetapi itulah. Sekarang ini DAP dok kata kena itiraf UEC. Nga komen kata dia akan jumpa Perdana Menteri untuk minta Perdana Menteri iktiraf UEC. Sampai macam tu sekali tuan-tuan sekalian. Benda berkaitan dengan rakyat punya sehari hidup ke, tentang perumahan ke, tentang masalah berkaitan dengan gaji ke, dengan apa tu, berkaitan dengan tata kelola ke apa-apa ke, semua dia campak tepi, tak peduli pun, mereka hanya fokus untuk UEC ini saja. Di situ pun kena nampak sebenarnya hal tujuh DAP ini sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sekarang mereka tengah terdesak. Sebab mereka ingat masyarakat Cina tolak mereka kerana mereka gagal tentang UEC. Sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan, bagi saya lah, masyarakat Cina dah mula menolak DAP kerana mereka tahu DAP ni sembang je lebih. Dari dulu lagi kita dengar benda ni. Saya dah cakap benda ni banyak kali dulu. Sebenarnya masyarakat bukan Islam, bukan Melayu. Mereka tak nak boleh DAP sebenarnya. Tetapi mereka tak ada pilihan. Mereka dah menyampah dengan MCA kerana bagi mereka MCA ini pak turut. Mereka tak percayakan gerakan sebab gerakan ini pun opportunistik. Dan mereka juga tak boleh letakkan kecayaan pada parti-parti Melayu sebab ialah bagi mereka macam mana parti Melayu nak perjuangkan hak mereka. Tapi yang ini saya rasa anda boleh tengok kat ke Kelantan je lah. Orang bukan Islam sekalian. Orang bukan Melayu. Tengok dekat Kelantan. Macam mana parti Islam yang mentadbir Kelantan sejak lebih kurang apa. Uh, sejak tahun 1990. Sekarang sudah 35 tahun. Macam mana mereka menjaga hak orang, -orang bukan Islam dekat Kelantan. Itu tak pernah diusik orang sekali pun. So tengok itu cukup. Tapi itulah. Yang utama sekarang ini, orang-orang bukan Islam, bukan Melayu, mereka dah tak nak DAP but they have no choice. Oleh kerana DAP tu satu-satu pilihan mereka ada, So, mereka still undi DAP walaupun ah malas lakukan. Dan the worst case scenario, mereka mungkin tidak akan keluar undi atau mereka akan buat undi protes ke sebagainya. Tetapi itulah yang ini sebenarnya merupakan peluang kepada PAS dan juga Perikatan Nasional untuk take charge. Kita kena beritahu kepada orang-orang Islam ini hak mereka terjamin. Kita jaga hak mereka sebagainya. Beritahu. Ya, sekarang ini kita faham memang ada satu kerisauan di kalangan orang-orang Islam terhadap PAS ini sendiri secara asasnya. Yelah, macam Ketua Kasong lah. Orang bukan Islam, orang Cina mungkin susah terima ideologi PAS. So sekarang PAS kena beritahu pada orang Cina yang PAS ini bukan macam apa yang digembar-gemburkan. Itu semua propaganda yang memburukkan PAS. Beritahu PAS ni apa. Inklusifnya PAS. Betapa progresifnya PAS pada ketika ini. Tunjangnya agama tapi pelaksanaannya masih lagi moderat. Beritahu habis benda itu kepada masyarakat Cina dan jentera penerangan PAS kena kuatlah. Tak boleh harapkan orang macam saya ke macam contoh atau-atauan mana-mana ke pempengaruh ke. Susah. Anda kena mobilas sendiri anda kena hire ataupun anda kena pastikan yang anda ada orang yang bukan Islam, bukan Melayu yang boleh bawa benda ini kepada masyarakat. Dan of course lah, kenyataan-kenyataan dan -kenyataan, pemimpin-pemimpin tertentu pun kena jaga juga supaya tidak mudah dimanipulasikan. But in the end of the day, kita balik pada isu kita. Sekarang DAP dah bagi kata dua kepada kerajaan. Raksanakan reformasi itu which is ikhtiraf UEC dalam tempoh enam bulan. Kalau tidak, kami akan letak jawatan di kerajaan ataupun kami akan tarik sokongan dari kerajaan all together. Itu katakan dengan komen lah kan. Cabaran saya kepada DAP. Kalau betul anda ada jantan, tak payah bagi amaran. Tarik je sokongan. Saya kira penyokong-penyokong anda lagi suka kalau anda bergerak solo. Betul atau tidak? Berani kena benar. Takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.